Hai semua, so hari ini kita kembali lagi dengan sesi penyerahan lori kepada customer kita dari Terengganu. So kita akan tanyakan beberapa soalan kepada customer kita. Waalaikumsalam. So, Encik nak tanya, boleh tak Encik ceritakan sikit kisah Encik dan juga bisnes yang Encik jalankan? Saya daripada Terengganu, menjalankan bisnes hardware, logistik dan transporter. Dan sini pun daripada media sosial lah, tengok-tengok sekian-sekian dan kawan-kawan suggestkan lah. So daripada media sosial, Encik tahu pasal company ni lah. Alhamdulillah, selama kita berurusan dengan TK Wawasan, sukses dia sangat cantik, kerja dia sangat kemas dan sangat puati lah. Untuk yang macam dari segi documentation daripada awal sampai akhir, macam mana proses dia? Proses dia sangat mudah. Kita hanya menggunakan internet atau telefon saja untuk berurusan dengan dia punya staff dan alhamdulillah okey. Saya haraplah kali ni bukan kali terakhir lah kalau kita kita panggil macam kita bersua lagi lah. So insyaAllah in future pada masa depan Encik boleh kembali lagi ke kewasan. InsyaAllah. So Encik ada tak macam agak-agak lah untuk masa depan nak ambil trailer ke truck ke? Ada. Okay. Ada lagi 2-3 biji lagi. So orang kena perancangan lah. Okay guys, itu saja daripada kami. Kalau korang berminat untuk dapatkan truck atau trailer, boleh datang visit PK Wawasan atau contact sales team kita. Dan jangan lupa untuk komen, like dan subscribe channel kami.